أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إلى حضرة النبينا محمد صلى الله عليه وسلم إلى أرواح آبائنا أمهاتنا وجدنا وجدتنا ومشائخنا الأستاذنا الخصوصا إلى المؤلف الشيخ فضيلة تون حجي محمد سعيد بن عمر قاضي جترا كده خصوصا لأن شيخنا الحبيبنا الشيخ المرحوم الشيخ عبد الله لطفي الفطني الشيخنا مربينا الأستاذنا الشيخ أحمد فهمي زمزم أبو علي البنجاري الندوي المالكي حفظ الله تعالى والرعاة الشيخنا الشيخ إسماعيل بن لبيتي البننتي الشيخنا الشيخ محمد نور من بن عبد الله مربو البنجاري المقي الشيخنا الحبيبنا الأستاذنا أستاذ محضر بن حجيج وأستاذنا الاستاذ محمد نرجلان وأصوله وفروعه أن الله ينفعنا من بركة وأسراره وعلومه ونفحة في الدين والدنيا والآخرة الفاتحة أعوذ بالله الشيطان بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك إياك نعبد وإياك نستعين الصراط صراط الذين أنعمت عليهم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أحييكم بالتحية الإسلام سلام السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله أهلا وسهلا بكم مرحبا بوصية رسول الله صلى الله عليه وسلم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل نقدة من لساني يفقه قولي أنا ما الإنسان ما لم يعلم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والعذوان الا على الظالمين اشهد ونشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ونشهد ان محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين سبحانك لا علم لنا الا ما علمتنا انك انت العليم الحكيم ولا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم وبعد الحمد لله Para sahabatnya dan orang-orang yang mengikuti jejak langkahnya Alhamdulillah Syukur kita kehadir Allah subhanahu wa ta'ala pada malam yang mulia ini Dapat lagi kita berlaha Yawma izin tu Yawma izin yasdurun nasu ashtatan liurau a'malahum وَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَحُ وَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ شَرًّا يَرَحُ Ayat ni kita telah perbahaskan hampir separuh daripadanya Atau minta maaf kita kata satu pertiga daripadanya Sehingga siri yang lalu telah kita berbahas tentang وَقَالَ الْإِنسَانُ مَا لَهَا Dan berkatalah oleh manusia yang kafir-kafir Yang ingkar hidup akan kematian pada hari kiamat Malaha. Apakah bagiannya? Ini hari hidup segala yang mati gerak gempa. Jadi kita sambung daripada perkataan waqal al-insan tadi untuk perbahasan yang lebih lanjut. A'udzu billahi rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimahullahu taala wa bi'ulumihi fi kitabih wa nafa'ani fid daraini al-amin. Kata pengarang kitab sebagaimana firman Allah Subhanahu wa taala wa qala al insa numalaha. dan berkata oleh manusia yang kafir-kafir yang ingkar akan hidup yang mati pada hari kiamat. Jadi ini Allah Subhanahu wa taala bagi tahu pada kita sebagaimana nukilan pada firman ini wa qala al insa dan telah berkatalah makhluk yang pelupa itu. Siapa dia? Ya inilah manusia, al-insan. Kenapa? Apakah takrif? Apakah definisi insan? Iaitulah insan disebutkan dengan kalimat al-insanu makanul khata' wan nasyan. Manusia itu ialah tempat kesilapan dan kelupaan. Sering dia terlupa kepada apa yang diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala dengan melaksanakan sesuatu perkara yang tidak mendatangkan manfaat dan faedah bagi dirinya. Sebagaimana sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam min husnil islami mar'i tarkuhu ma la ya'ni. Di antara keelokan dan kesempurnaan Islam seseorang itu ialah dia meninggalkan sesuatu benda yang tidak mendatangkan manfaat bagi dirinya. Alamatu 'aridallahu ta'ala Tanda-tanda Allah berpaling daripada seorang hamba itu. Iaitu Allah tidak mempedulikan seorang hamba itu apa dia iaitu apabila dibiarkan hamba itu terus-menerus melakukan perkara yang tak bermanfaat kalau hidupnya bertambah umur bertambah daripada usia ini itu tadi namun tidak bertambah amalnya tidak bertambah daripada kebajikannya tidak bertambah daripada keinsafannya tidak bertambah daripada muhasabah dirinya maka orang ini dikatakan bukanlah mereka itu hidup atas umur yang bermanfaat sebab begitu sekali kata Imam Al-Ghazali rahimahullah taala anhu jadi bila berkait dengan tafsir ini waqala al-insan maka telah berkatalah mereka-mereka yang pelupa ni tadi. Mereka yang tak mempercayai tentang kewujudan kehidupan setelah kematian. Mereka yang tak percaya bahawa manusia itu akan terbungkam keluar balik daripada tanah perkuburannya. Manusia-manusia yang tak percaya tentang balas imbal daripada Allah Taala atas keadilan di hari akhirat kelak. Ni apa mereka kata? Ma laha. Apa yang terjadi pada bumi ni? Ma. Barang apa yang menjadi pada alaha iaitu bumi tu tadi. Kenapa boleh berlaku gerak gempa? Kenapa boleh berlaku apa nama kerosakan dan kefasadan ini? Ha, Masya Allah. Maka pada ayat ini dia balik pada ayat yang pertama. Iza zul ardu Iza bila dia kata iza tu dengan erti jika. Ataupun apabila. Mana-mana ayat Quran kalau kita jumpa pada awalnya dengan kalimat idza itu berarti benda yang akan pasti berlaku. Ha ni mana? ni pasti akan berlaku. Cuma waktu dan keadaan di sana bagaimana Allah dan Rasul alam. Allah dan nabinya yang lebih mengetahui. Ha ni disebutkan begitu. Bahawa... idzan zulzilatil ardh zilzalaha bumi itu bergoncang. Goncangan yang keadaan itu kita tak dapat nak bayangkan kenapa? Kalau hari ini ada bencana, boleh jadi bencana itu adalah mengikut mukim. Mengikut daerah. Oh, baru-baru ini di Ponorogo, gunung berapi meletup, kata dia. Ataupun baru-baru ini di Krakatau, gunung berapi meletup. Itu di daerah-daerah tertentu. Dengan skala rektor yang tertentu. Pada hari ini, hari kebinasan yang Allah nak sebut, Kullil arzi, satu dunia itu bergegar. Pada tahun 1883... Kita ingat bahawa peristiwa letusan gunung berapi Krakatau di Indonesia yang dia punya gempa itu dia terasa hampir satu dunia merasa gempanya. Dan ketika itu debu daripada gunung berapi tadi ataupun apa nama kata hembusan habuk yang keluar tadi menutupi seluruh alam hingga dunia pada saat ketika itu turun derajat Celsiusnya. Itu baru satu tanda yang Allah Ta'ala hantar bagi. Yang satu tempat je. Yang satu tempat saja bergegar. Ya Allah. Letupan tu hanya berlaku di Krakatau. Yang berlaku di Indonesia. Letup. Pum. Gegarannya terasa ke seluruh dunia. Tapi pada ayat ini zul zilat. Gempa dan letupan itu berlaku. Fil arzi. Kullu merata tempat. Di Kinabalu. Gunung yang kita belajar geografi sebagai gunung lipat tua. Tiba-tiba boleh meletup. Kita tengok gunung tahan, gunung lipat tua. Ya, apa maksud lipat tua? Yang tidak beroperasi untuk meletup. Yang dah tak ada daya upaya untuk mengeluarkan lava. Dan boleh jadi Malaysia kita ini terselamat kerana kita bukan berada di atas garisan api pasifik. Tapi bila nak berlaku kiamat tadi itu, Allah janjikan iza zulzilatil ardu zilzalaha. Semua tempat berlaku gempa. Semua tempat. Dan semua tempat tidak akan menanyakan tempat lain Kerana ketika itu mereka sibuk kepada tempat mereka Sampai begitu sekali Hari ini gempa yang berlaku di Kalimantan Ataupun apa yang berlaku di Sumatera Gunung berapi yang meletup Hingga berlaku jerebu Satu tempat Tapi musibah dirasai pada negeri-negeri jiran Panas global disebabkan hanya letupan satu gunung berapi Bayangkan hal keadaan apabila seluruh gunung berapi yang ada di bumi ini meletup dan bayangkan juga ketika mana air pasang besar itu tadi berlaku di semua daerah. Di semua negeri dan di semua tempat. Nah, ini yang Allah nak janjikan dalam cerita ni. Nak menunjukkan dahsyatnya ketika itu bukan gempa gitu ni macam gempa tsunami berlaku di Aceh kita rasa gegar tak? Di Aceh Aceh punya cerita, di tempat kita kita punya cerita, di Jepun Jepun punya cerita. Di Amerika Amerika punya cerita. Ini nak cerita Allah beritahu kebinasaan tadi hingga kamu tak ada apa, -apa berita daripada orang-orang lain. Kerana kamu sibuk dengan berita tempat kamu. Nak menonjolkan cerita tempat kamu. Tapi hakikatnya orang lain pun tak ambil peduli. Itu baru berlaku bencana atas bumi. Belum lagi perhimpun dalam mahsyar Allah Ta'ala. Perhimpun mahsyar Allah lagi lah. Anak tak peduli mak, mak tak peduli ayah, ayah tak peduli, tak peduli apa nama, apa nama anak beranak. Sebut sampai begitu sekali. Ha? Yang disebutkan oleh oleh Allah Subhanahu Wa Taala dalam cerita ni. Itu sebab ayat kedua wa akhrajatil ardu asqalaha. Bumi ni akan keluarkan semua barang yang ada dalam ni. Allah sebut ardh. Allah tak sebut mukim. Allah Taala tak sebut dar. Allah Taala tak sebut pun daerah qaryah. Allah tak sebut. Allah kata al ardi. Seluruh dari lapisan bumi tadi keluar. Lingkaran bumi ini lebih kurang dalam 40,000 km. Lingkar bumi 40,000 km. Masya-Allah. Kalau kata kita jarak kurang mungkin 40500 km ni tak ada yang selamat. Mungkin kita kata kita boleh selamat apa nama daripada quake ni atau daripada gegaran gempa daripada bumi ni dengan cara kita bersembunyi. Bapa banyak teknologi di China, teknologi di Amerika Syarikat yang mereka bina sebuah rumah yang ditanam dalam perut bumi untuk mengelakkan berlakunya kiamat. Ini berlaku akal manusia. Tapi Allah dah bagi tahu 1400 tahun dulu. Apa yang kamu tanam dalam bumi? Akhrajil akhrajatil ardu asqala. Bumi tendang bagi keluar. Bumi tendang keluar. Mana dia yang selamat duduk dalam perut bumi? Buatlah rumah kebal macam mana sekalipun dalam perut bumi. Bumi tendang balik keluar. Maka ketika itu orang-orang ni bertanya. Dia kata, malah kenapa jadi macam ni? Bukankah kita dah buat sistem yang terbaik? Kita dah buat satu perlindungan yang terbaik? Kita buat berbola? Kita buat apa nama gelung kabel yang paling hebat dalam perut bumi? Yang nak masuk dalam dia tu nanti bila berlaku bencana, bayar satu kepala 200 ribu dolar. InsyaAllah. Dia sebut, masuk saja, bukan memiliki. InsyaAllah. Pun hancur binasa. Itu yang dia kata, wakalal insan. Maka mereka bertanya-tanya, eh apa yang jadi boleh jadi macam ni? Kita sangka kita dah cukup bagus, kita sangka kita dah cukup hebat, kita sangka kita ini dah paling perfect dalam membina apa nama kubu pertahanan daripada siksaan Allah Taala. Kita boleh membina suatu tempat yang boleh lari daripada azab Allah Subhanahu Wa Taala. Kita boleh bina satu tempat yang mana tidak akan terima musibah dari Allah Taala. Hal kita keadaan lupa ke bahawa besi yang buat bilik kabel besar tu ataupun bilik kebal tu pun Allah yang punya. Hari ini kita mengeluh Minta maaf nak memang selayaknya bagi kita hamba ni mengeluh kepada Tuhan. Tapi keluhan kita tu atas nasib manusia dan manusia sahaja. Kita sibuk, kita menceritakan tentang Oh sekarang Allah Ta'ala timpukan musibah kepada kita dengan wabah-wabah penyakit. Yang datangnya malaria, yang datangnya corona, yang datangnya tadi H1N1, datangnya SARS, datang JE. Itu semua tentera-tentera Allah yang kita sebut tak pernah lupa bertasbih kepada Allah Ta'ala. Tapi kita yang ditimpa musibah, bagaimana hal keadaan kita memuji kepada Allah Subhanahu Wa Taala saat ditimpa musibah? Ditimpa dengan musibah kita lebih takut dan takut ditimpa musibah yang lebih besar. Walhal Allah Tuhan punya musibah tadi. Ini nak cerita dalam surah ini. Ketika mana Allah datangkan satu benda yang menakutkan bagi manusia, mereka terlupa pada Tuhan. Mereka cuma fikir macam mana kita nak mengatasi masalah ini. Macam mana kita nak selamat daripada bencana ini. Malaha. Maka Allah Taala kata yauma idzin tuhaddisu akhbaraha maka pada hari itu mengkhabarkan atau menceritakan bumi akan segala khabarannya yang dikerjakan atasnya daripada kebajikan dan kejahatan Aa, waktu dia bertanya-tanya hari itu yang ayat yang seterusnya yang yauma idzin tuhaddisu akhbaruh ni buka mana-mana tafsir tak serupa syarah ni. Tafsir Misbah begini syarah dia. Tafsir Baidawi begini syarahnya. Tafsir Nur Ihsan begini syarahnya. Tafsir Jalalain begini apa ni? Tafsir apa nama Allah Quran begini syarah dia. Tak serupa. Nak bagi tahu tentang bagaimana bumi khabarkan pada manusia apa yang manusia buat atas dia. Betapa perih berapa angkuhnya bumi pada saat ketika itu dengan melaksanakan perintah Allah. Ha, dia angkuh pada manusia kerana melaksanakan perintah Allah nak menghancurkan bumi menghancurkan anak-anak Adam walhal memang setiap hari mereka ni minta untuk menghancurkan anak Adam ni setiap hari kullu fil bahri barri wal bahri di daratan di lautan fis samai wal ard di langit dan di bumi empat unsur yang sentiasa berdoa untuk menghancurkan kebinasaan anak Adam lautan setiap hari minta kepada Allah Ta'ala tanpa pernah gagal minta kepada Allah Ta'ala. Mana usaha dia nak minta kepada Allah setiap hari. Ya Allah, izinkan aku melepaskan badai ombak yang besar daripada ku untuk menghempap anak-anak Adam yang berada fil ardi di atas muka bumi ini yang makan hasil mahsulmu tetapi tidak bersyukur kepada engkau. Ini nanti kita akan semak dalam surah apa? Surah sebelah dia. Dalam surah sebelah apa? Wal'adiyati dhabha. Tentang kuda perang. Dalam surah kuda perang dia ceritakan apa kamu akan lihat ada satu binatang namanya kuda perang wal adiyati dabha fal qadha yang mana kamu tengok, demi kuda perang yang berlari kencang tercungap-cungap nafasnya ini kuda perang Lari deras cungap nafas dia bawa tuannya di belakang dan apa yang berlaku pada dia tadi iaitu falmuriati <tuh> qadha maka bila berlari derasnya kuda tadi dengan semangatnya sampai terpercik api daripada ladam kakinya. Sampai macam tu, kan besi, laga dengan batu tu terpercik api. Sampai macam tu sekali. Maka Allah kata lagi, fal subha dan kuda tadi meluncur laju bila sampai waktu subuh. Di subha. Terbit je matahari tuan kata jalan, jalan terus. Masya-Allah. Fa'athar naq'a. Ah. Maka Maka memberi bekas mereka itu kuda-kuda dengan tempat seteru pada waktu subuh. Maka lari kuda tadi. Fawasat Nabi Jama'a. Dia buat kerja dengan baik. Allah cerita pasal kuda. Kuda ni dia punya sifat kuda perang. Bila dia perintah masuk perang, terus maju ke depan. Larinya kencang tanpa teragak-agak. Tak teragak-agak. Lari sampai percik keluar api. Nampak matahari terkebit, terus keluar pergi. Dengan membawa tuannya tadi. Tapi Allah Ta'ala kata apa? Innal insana li rabbihil kanud bahawa adakah manusia macam tu pada tuhannya Kuda tu tadi Allah Taala bagi pada apa nama kuda tu tadi tuannya hanya bagi makan bagi minum kemudian bagi penginapan lebih-lebih usap bulunya beruskan bulunya trimkan kuku kakinya itu saja nikmat dia bagi tapi kuda tadi nak membalas jasa tuannya, dia kenal tuan dia, kuda perang ni. Kalau saya punya kuda perang, tiba-tiba Haji Akram datang nak tarik kuda perang saya, dia tak akan bergerak. Kuda perang dia tak akan bergerak kalau bukan tuan dia yang angkat tarik. Ini sebab begitu. Itu sebab bila berlaku peperangan zaman Nabi SAW, ada berlaku di zaman Allah SWT, Ja'far ja bin Abi Talib. Kuda-kuda perang mereka tadi, bila mereka kalah, mereka potong kuda-kuda perang tadi. Kerana tak boleh ditawan kuda perang. Kuda perang tak boleh tawan, tarik tak boleh buat pergi. Kerana kuda perang hanya taat pada tuan dia saja. Allah kiaskan manusia dengan kuda perang. Kuda perang ni, bila dia diberi makan, bila dia diberi minum, diusak bulunya, dapatkan rumah dia ataupun bangsal untuk dia berlindung. Bila ketika mana tuan dia kata, luncur masuk, masuk tanpa teragak-agak. Tak teragak-agak, Eh, ini mati kejap lagi ni. Ramai orang ni. Nampak pedang, bunyi senapang tembak-menembak dan sebagainya kalau zaman uh, koloni Inggeris, masya Yang ketika Abraham Lincoln berperang pun memakai kuda perang, masya-Allah taala anu. Ketika tu ada tak kuda tadi teragak-agak. Walhal kuda biasa kalau pom satu tembak pistol, bangkit lari kuda biasa. Tapi kuda perang ni kuda yang dapat layanan, kuda yang dapat apa nama uh, nikmat yang banyak daripada tuan dia berupa makan dan minum. Ketika tuan dia kata ayuh masuk perang, masuk tak teragak. Allah kata innal insana li Adakah begitu layanan manusia pada Tuhannya? Yang dari lahir kecil sampai ke besar, sampai nak masuk ke liang lahat itu semua aku bagi nikmat. Tapi bila aku perintahkan masih teragak-agak. Infiqu ma razaqnakum, infaqkan rezeki kamu. Oh dia teragak-agak. Nak infak semua kan miskin pula kurang tu. Walhal tuannya tu Allah Taala. Berpuasalah. Allah suruh puasa pun teragak-agak kalau puasa mati. Belak. Alah semayang, Penat pula kan? Nak banding dengan kuda perang, cuma dapat makan, minum, bangsal dan bulu yang isap saja. Tapi dia mati kerana Tuhan dia. Hak manusia ni tadi dapat berjuta nikmat yang tak boleh nak dikira. Bila Tuhannya minta, boleh tak dia buat macam kuda ni? tadi Tu kiasan. Waqalal insan tadi. Manusia-manusia ni tadi. Dia cakap. Walhal nikmat Allah dah bagi pada dia banyak. Allah dah kurniakan pada dia berbagai-bagai kenikmatan. Tapi bila datang satu musibah, datang pada mereka tadi kepayahan, kesusahan, kerintihan. Mudah mengeluh. Allah, macam mana ni Allah? Nah, itu sebab. Hingga Nabi ajar pada kita ni nak jadi manusia ni, ada satu sahabat datang pada baginda Nabi SAW. Ya Rasulullah, ayu sadaqatun afdal. Ya Rasulullah, bilakah sedekah atau ya Rasulullah, sedekah apa ataupun sedekah bagaimana yang paling afdal? Sedekah yang bagaimana yang paling afdal? Kata Rasulullah, sedekah yang paling afdal itu ialah engkau memberi ketika engkau merasa bakhil. Tu dia. Teragak-agak nak bagi, keluar, pak masuk. Syada taala. Jangan teragak-agak. Sebab nak jaga iman tadi waqalal insan, manusia ni tadi yang mentaati kepada Tuhannya. Dan macam tu sekali disebutkan begitu maka bumi pun kata yauma izin tuhaddisu akhbaraha ada yang mengatakan bumi itu boleh bercakap pada hari itu satu tafsiran mengatakan bumi inilah yang kau Membuat buat pada aku hari ini dan ada pula bumi itu mendatangkan tanda cara dia bercakap tanda ada isyarat bumi isyarat bumi sebab ulama kata kalau bumi itu bercakap dia nak cakap bahasa apa orang Malaysia takkan nak cakap bahasa Melayu dekat Arab takkan cakap bahasa Arab. Kan kalau di England takkan nak cakap bahasa Inggeris. Bagaimana hal keadaan bumi itu bercakap? Dengan meninggalkan isyarat yang manusia tu faham. Orang bisu kalau dia buat tanda gini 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 je, satu dunia faham tanda tu. Subhan Tabaraka Taalaan. Isyarat yang ditinggalkan oleh bumi dan manusia mula sedar pada hari itu kesilapan mereka. Mereka mula sedar apa yang mereka lakukan tadi. Mereka mula nampak kepincangan dan kerosakan sebagaimana Allah sebut dalam surah Ar-Rum ayat 41. Zahara al-fasadu fil barri wal bahri bima qasabat aydin nas telah terzahirlah kerosakan di atas daratan dan dalam lautan. Bima kasabat dengan disebabkan aidin nas tangan manusia. Baru mereka sedar Allah maafkanlah kami ya Allah. Kami ingat kami ni nahnu muslihun, kami orang yang buat pembaikan. Tapi tak ada kebaikan, kerosakan, kebinasaan yang kami laksanakan pada hari ini. Maka ketika itu Allah Taala kata bumi pun bercakap dengan cara bagaimana? Bi anna rabbaka auhalaha. Dengan sebab bahawa Tuhan engkau itu telah wahyu ia baginya nya bumi. Suruh jadi saksi atas tiap-tiap lelaki perempuan yang dikerjakan atasnya pada hari itu. Directly. Oh directly betul ayat tu Keseluruhan tu terus connectionnya cepat. Ayat ini ada disebut dalam surah An-Nahl. Surah Lebah pun ada cerita ayat ini juga. Apa kata? Allah sebut Awha Nahl. Awha Nahl bi anna rabbaka awhana iaitu Allah mewahyukan kepada lebah wahyu pada lebah tapi kali ini dan sesungguhnya Tuhan itu mewahyukan kepada bumi pada lebah tadi itu panggilnya connection lebah tadi bila bertemu baru dapat berita bertemu dapat berita temu dapat berita maknanya dalam satu tempoh koloni koloni lebah tadi saja tapi bila Allah kata bi anna bi anna rabbaka awhalaha iaitu kami wahyukan kepada seluruh bumi pada hari itu semua tahu kesalahan masing-masing. Semua dah nampak kesalahan masing-masing. Bukan tunggu ada orang khabar. Ah, Ustaz Ridwan, ah, ni, awak ni selalu buat silap begini, begini, begini. begini. Tunggu orang khabar baru nak perasan. Tak. Hari itu mereka terpukul sendiri kepala mereka. Terpukul sendiri sanubari mereka. Melihat kelakuan mereka di atas muka bumi. Kesedaran itu baru datang. Hak yang merasa dirinya salah pada hari itu baru sedar dia tersesat. Yang dok merasa dirinya hebat pada hari itu baru dia sedar dirinya hina. Orang yang hebat yang merasa dirinya bagus, orang yang merasa dirinya tu lebih, kita panggil gagah. Kadang, -kadang ada orang semua tak apa aku jenis orang yang direct biar aku cakap. Jenis orang yang jenis yang rasa dia bagus ni. Hari akhirat, kata para ulama antara bahas guru kami itu Syekh Abdullah Ludfi Al-Fadani rahimallahu taala semoga Allah memanjangkan apa nama barakah pahala ke atas beliau. Masya-Allah. Apa kata dia? orang-orang serupa ni nanti bila ada di ayamul mahsyar kelak serupa tikus kata dia. Orang ni serupa tikus. Pergi dekat belakang orang-orang yang pernah dia herdik. Dia pergi belakang orang yang mereka hina. Dia pergi belakang orang-orang yang mereka rasa mereka tu lebih besar daripada orang tu dulu. Duduk belakang orang tu. Tolong aku, tolong aku, tolong aku. Ketakutan dia di dalam mahsyar Allah pada saat dan ketika itu. Ayah, Masya Allah, Tabarakallah, Ta'ala. Tak boleh buat apa. Ni suara ni bukan apa semangat gempa cerita kiamat. Masya-Allah taala anu. Nak bagi beringat diri saya sendiri khususnya masya-Allah taala bahawa waktu ini akan tiba tapi tak tahu bila. Dalam rahsia Allah taala. Dalam keadaan rahsia pun manusia telah mempersiapkan diri untuk menyembunyikan daripada rahmat Allah. Apatah lagi sepatutnya bila dah tahu hal ini akan jadi sepatutnya meningkatkan amal dan takwa. Bukan menyediakan suatu tempat untuk selamat dalam melakukan maksiat pada Allah. Tak gitu. Bumi pun kabarkan inilah dulu punya kesilapan kamu. Inilah ke apa nama kelalaian kamu. Ketika mana kamu duduk di atas aku dulu. Kata bumi. Masya Allah. Ah kita pun dah sedar oh rosaknya saya rosaknya bumi ini hanyalah disebabkan kelakuan-kelakuan kami dan dengan sebab bahawa Tuhan engkau itu telah wahyu ia baginya bumi suruh bumi tadi jadi saksi ada tak tempat lain yang kita boleh elak daripada saksi-saksi Allah Taala? Ada tak satu tempat yang kita boleh buat maksiat yang tidak ada penyaksian daripada saksi-saksi Allah? Kita nak buat maksiat guna tangan kita. Kita nak buat nak pergi ke tempat maksiat dengan kaki kita. Kita sangka kita dah selamat daripada pemerhatian Allah walhal kita lupa hak yang pada kita ni pun Allah yang punya. Allah sebut dalam surah Yasin apa kata Allah? Yauma yak Allah sebut al yauma nakhthimu ala afwa'ihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Pada hari itu Allah mensalli ala sayyidina Muhammad. Ditutupkan mulut-mulut mereka. Ha ni, nafsi. Tu yang kadang-kadang dia boleh pakai lepas cakap aja tu diri dia tu. Allah tutup diri dia pada saat ketika tu. Mulutnya cup naqtim ala afwa'ihim. Famun bibir. Afwa'ihim bibir-bibir mereka. Allah tutup bibir mereka. Watukallimuna aidihim. Siapa boleh buat masyarakat dengan tidak dilihat oleh tangan dia? Watukallimuna aidihim. Tangannya jadi saksi. Bercakap tangan, Ya Allah, aku temankan tubuh ini pergi buat masyarakat begini, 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 begini. Watashhadu arjuluhum. Dan menjadi saksi batang kaki mereka tadi tu. Kaki jadi saksi. Ya Allah, saya pergi ke sini, sini. sini. Jadi kalau ada rasa tempat ataupun saksi yang tidak akan hadir bersama awak dalam melakukan maksiat, ya silakan maksiat. Ini katanya. Tapi tidak ada satu ruang, tidak ada satu peluang, tidak ada satu kita sebutkan kesempatan untuk kita melanggari Allah Ta'ala. Dengan merasa kita boleh bawa diri kita sendiri. Ya Allah, jangan kau tinggalkan kami walau lahzah. Jangan tinggalkan kami walau sekelip mata, sekelip mata. Karena kami tak mampu bawa diri kami walau walau sependek itu. Tapi macam tu sekali. Tapi hari ini kita gagah, kita duk rasa kita lah penguasa masa kita. InsyaAllah. Kita lah penguasa kepada jalan kita. Oh boleh, boleh, boleh berlaku. Tak, tak boleh gitu. Sehingga saya nak Umar ditegur hal yang demikian rupa. Bila ditanyakan ketika mana baju anaknya koyak. Umar. Saya nak Umar baju anaknya koyak minta pada bapaknya. Wahai ayahku, aku diejik oleh teman-temanku. Kerana baju aku ni dah buruk, dah lusuh, dah koyak. Kata dia, Masya Allah. Bolehkah engkau belikan baju baru untuk aku? Yang namanya Umar ini tadi tak punya apa maka diutuskan satu surat hantar ke Baitumal untuk buat pinjaman loan. Anang. Ini pemimpin ni buat loan ni masya-Allah tabarakallah taala Hantar ke Baitumal tolonglah nak pinjam duit nanti tolong potong gaji aku bulan depan. So. engkau potong allowance aku bulan depan kata ni masya-Allah. Di balik dia penjaga Baitumal tadi. katalah apa nama Gubernur Bank Negara waktu tu hantar balik surat pada Sini Umar. Ya Umar, apakah kau yakin kau akan hidup sampai bulan depan? Sampai macam tu sekali. Ya Umar, apakah kau yakin kau akan hidup sampai bulan depan? Ha, kau suruh potong gaji bulan depan, kata dia. Potong gaji bulan depan. Dibalak balik surat, engkau yakin kau akan hidup sampai bulan depan? Ketika itu tutup surat dia, cakap anak dia, teruskanlah pakai baju itu. Tahanlah dulu, apa cemuhan daripada teman-teman. Sampai begitu. Takutnya al-khulafah, khalifah-khalifah dulu ni, Masya Allah. Jadi bumi pun ketika itu khabarkan keburukan-keburukan kita. Kejahatan-kejahatan yang telah kita buat. Jadi saksi di hari akhirat kelak. Yawma izin yazdurun nasu ashtatan liurau a'malahum. Pada hari itu berpaling manusia daripada tempat hisap itu berpuak. Maka ada yang berpergi jalan kiri ke neraka. Liurau a'malahum. Supaya lihat mereka itu akan balasan amalan mereka masing-masing. Syurga atau neraka. Ini adalah satu stage yang paling rumit. Dalam fasa kejadian alam Allah Ta'ala cipta alam banyak InsyaAllah. Alam banyak InsyaAllah. Ada alam gaib, ada alam syahada, ada alam kubur Bermula daripada alam Jabarut Kata Syah Abdul Qadir Jilani ne? Dalam kitab Sirul Asrar InsyaAllah. Bermula alam Jabarut, kemudian alam Malakut Kemudian alam ilmu, alam hakikat, alam roh Kemudian masuk alam Rahim InsyaAllah. Sampai ke alam Rahim Maka ketika itu kita diberanakan masuk alam musyahadah bila sampai di alam musyahadah, alam penyaksian. Musyahadah, syahadah. Mana alam penyaksian? Alam kita menyaksikan segala kekuasaan Allah Ta'ala. Kemudian satu masa kita akan mati masuk ke satu alam namanya barzakh. Al-barzakh ni maknanya apa? Dinding. Alam yang terdinding. Awak bila dah masuk alam itu, awak tak boleh balik ke dunia, awak tak boleh pergi ke akhirat selagi belum sampai waktu. Itu namanya barzakh. Barzakh ni alam terkurung. Awak nak lari mana? Semua ditanya, dipukul, dibeduk, dibelasah dalam kubur tadi. Nabi kata tak ada orang yang selamat daripada siksaan ataupun tidak ada orang yang selamat daripada himpitan kubur. Himpitan kubur, bukan siksa kubur. Hatta seorang sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam yang ketika ia mati dia dimandikan oleh tujuh apa apa dia, dia apa nama dia didatangi atau disembayangkan oleh tujuh puluh ribu malaikat di langit Datang turun mandikan jenazah dia kata Nabi SAW alaihi dia tu pun tak selamat himpitan kubur. Sampai macam tu sekali. Ditanya kepada keluarganya bagaimana ke fulan ini atau apakah amalan fulan ni? Yang Nabi kata dia ni kami nampak memang bagus tapi sebab apa dia pun kena himpitan kubur. Kata sahabat kata keluarga dia sungguhnya si fulan ini pernah sekali beliau itu kencingnya berdiri. Insyaallah barakallahu Kencingnya berdiri tapi percikan kencingnya terkena pada kainnya lalu dia semayang dengan pakaian tersebut kena himpitan kubur. Itu eh, yang dia sendiri tak perasan. Sampai begitu sekali diceritakan oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ini boleh rojak dalam kitab Barzah. Masya-Allah nah, Imam Sayuti sebutkan cerita tersebut. Ya masya-Allah. Maka pada ketika itu dilihatkan ketika mana Allah Taala nak membinasakan alam, nak hancurkan alam tadi, kita sampai Barzah kita tak boleh buat apa-apa dah. Nak balik ke dunia? Tak ada jalan nak balik ke dunia. Nak pergi akhirat belum waktu tiba masya-Allah. Sampakan sayhatan wahidatan fa'idahum minal ajdas ila rabbihim yang silun Tiupan sangka kala kedua yang membongkar manusia itu keluar daripada kuburan tempat perihatan mereka Baru mereka menuju ke suatu tempat yang namanya mahsyar Hak itu baru terlepas daripada barzah Jangan kata kita akan terlepas barzah Ustaz, kalau orang mati hari kiamat tak kena barzah Halau Ustaz Dia akan masuk barzah alam dindingan Cuma bezanya pada ketika itu dia tidak terkena soal malaikat Ana kata guru kita kenapa? Karena pada tiupan sangka kala pertama tu malaikat pun mati. So, malaikat pun mati. Jadi siapa nak soal dia masya-Allah. Dan ketika mana dia mati pada hari kiamat tadi dia bukan mati disebabkan oleh malaikat Israel. Tapi dia mati di kerana malaikat Israfil yang tiup sangka kala. Masya-Allah. tu lebih dahsyat. Siapa yang mati disebabkan Israfil Maka katanya kata para ulama itulah manusia yang paling terkutuk ataupun makhluk yang terkutuk pada saat ketika itu. Karena orang mati dengan Israel ni tadi, ini ada manusia yang diberi kesempatan untuk taubat. Tapi kalau yang diberi kesempatan mati dengan Israfil, dia tak ada ruangan taubat. Pun mati belaka. Ha, kata Nabi SAW, taubat Allah, yukbalullah, taubatan Allah terima taubat tadi. Hatta yugar sampai halkum. Ketika Israel tarik nyawa tadi, nyawa tu ke halkum dan lagi nak taubat. InsyaAllah. Tapi sudah sampai nak terkeluar halkum, tak ada arah. InsyaAllah. Tapi kalau Israfil ni dah pegang tuzul zilatil ardu zilzalaha Allah aghlaqul babu taubah. Pintu taubat dah tutup dah. Baru dunia ni bergoncang. Hak tu orang minta, Ya Allah ampunkan kami, ampun kami. Tak ada. Dan tak ada juga orang yang menyebut nama Allah pada hari itu. Tak ada orang sebut nama Allah Ta'ala. Dan tak ada orang yang merintih minta tolong pada Allah Ta'ala. Kalau ada seorang yang menyebut nama Allah, cancel tak jadi kiamat hari itu. Ha. Sampai begitu sekali. Nabi SAW yang sebut, Apabila berlakunya kiamat ataupun apabila ada seorang mengatakan kalimah La ilaha illallah Maka terbatallah kiamat pada ataupun terbatallah kiamat Tidak La takunu sa'ah Tak akan jadi hari kiamat Kalau ada orang yang menyebut La ilaha illallah Walaupun datangnya daripada lisan dan... <Sedihab> Ini masalah yang pelik ada ahli-ahli ilmu ni Orang buat tahlil marah Oh, ini tak ada zaman Nabi SAW. Orang tu nyebut apa? La ilaha illallah. Patut kita terima kasih. Terima kasih lah. Awak boleh menyebut lagi la ilaha illallah. Allah tangguhkan lagi kiamat buat kami. Patutnya begitu. Hairan kita lah Masya Allah. Ha, dengan ada ahli-ahli ilmu ni, ni, tular di media masa. Ni tahlil ni orang buat ni. Biasa syadidnya di Indonesia. Yang nyebutkan tahlilan ini orangnya kafir. Allah, sampai begitu. Kafir. Kan Nabi tak buat. Ini bid'ah. Kullu bina'atun finnar. Masya-Allah. Aku lu bina'atu finnar kata. Semua bina'ah masuk neraka kata dia. Hak buat bina'ah ni masuk neraka kata dia. Hairan. Tu sebab saya kata ada seorang pak Cina ni hidup 80 tahun. Masya-Allah tabarakallah ta 80 tahun dia hidup dalam keadaan kafir, banyak jenayah, disko semua dia masuk. Dulu kot ketua gangster, konsi gelap dan sebagainya. Tiba saat satu, pada akhir umur dia, dia mengatakan La ilaha illallah. Satu kali, apa kata Nabi? Dah wala jannah masuk syurga. <laughs> Tapi tiba ada orang Islam yang baca la ilaha illallah 100 kali masuk neraka. Tak pelik ke tu? Orang yang baca la ilaha illallah banyak kali masuk neraka. Yang baca la ilaha illallah sekali masuk syurga. Kan hairan tu. Inilah pemikiran kurang cerdik. Kata orang Minang kurang codak. Masya'ala ha, ta'ala anu tak betul otak dia tu. Masya'ala ta'ala ta'ala anhu. Ini kena cakap gitu. Jangan mudah kita melabel orang nak masuk neraka belaka. Kerana kita sendiri tak tahu tempat kita di mana. Ah itu dia cerita dia. Maka yauma yajizun nasu dalam dada manusia tadi tu yasdurun nas dada manusia tadi aish tat. Mereka berpaling libang-libu kata orang Perak. Masya-Allah. Tak tentu arah waktu tu macam manalah aku punya report ni macam manalah aku punya report ni. Sebab yang nak jadi saksi besar ni yang dipanggil menjadi saksi depan Allah Taala ardhah. Bumi ni. Bumi yang nak jadi saksi. Kalau bumi tu tak datang pun tangan kaki kita semua akan jadi saksi Allah Subhanahu Taala. Bila berlaku yang demikian rupa, apa yang kita nak jawab pada Allah Subhanahu Wa Taala? Apa yang kita akan persembahkan? Apa yang kita jawab? Ini bila sampai barzah, kita keluar daripada barzah masuk mahsyar. Mahsyar ni punya teruk, punya azabnya mahsyar ni, ada orang yang memang kafir jahat-jahat atas dunia ni dulu ni, orang yang ingkar Allah Taala ni, dia berteriak pada Allah. Apa kata dia? Ya Allah, kalaulah aku ini memang telah ditetapkan masuk neraka, masukkan jelah dalam neraka. Jangan impunkan di mahsyar. Kerana terasa teruknya mahsyar. Jadi dia rasa mungkin rakus kurang lagi kata nama Allah. Mahsyar ni bersangatan lah tempat imponnya. Bawa je kami masuk. Bila sudah masuk mahsyar. Masya Allah. Mahsyar tu lebih seribu kali ganda lebih baik. Masya Allah. Masya Seribu orang nak masuk kubur. Ya Allah, rupanya macam ni kubur. Boleh tak? Kata dia, sama awal absar wal afidah. Kau dah bagi kami pendengaran, dah bagi akal fikiran, dah mata. Tapi kami tak bersyukur. Allah kata sam apa nama sami'na dia kata sam dia kata kami dah dengar sam'a wal absar kata Nabi dah pernah lihat cerita sami'na wa absarna farji'na balikkanlah kami ke dunia dah nampak baru balikkanlah kami ke dunia nak buat apa nak amal soleh nak baru nak buat amal soleh baru nak buat amal soleh dah diusung diorang dipijak keranda diorang ditanam di tanah dihenyak-henyak diorang baru nak balik mana jalan nak balik ni? Masuk berzah Mahsyar Kemudian habis Mahsyar dia pergi pada suatu tempat yang namanya Yaumul Hisab Hak ni paling ditakuti oleh semua makhluk Allah Yaumul Hisab Kerana dia akan berhadapan depan mahkamah Allah Mahsyar tadi tak ada apa lagi Kalau betulnya lah Mahsyar tak ada apa Mahsyar ni tempat berimpun je baru Berimpun ramai-ramai InsyaAllah -ramai dia kena sesak berhimpun ramai-ramai tadi. Ayat ha, tu cerita dia tu. Macam itulah perumpamaan Allah bagi ke atas dunia pergi kamu ke Arafah. Setahun sekali masuk Arafah tengok macam mana sesak berapa orang mati dalam Arafah. Syata ta'ala Itu baru Arafah yang himpun sebahagian segelintir manusia dari kalangan orang Islam. Bukan seluruh manusia. Mahsyar ni nanti dari Adam tu sampai manusia terakhir berkumpul di situ. Hak kaum samuk yang besar gedabak tu. Kaum Fir'aun yang sombong tu. Orang yang gagah-gagah tu, mana dia? Situ juga dengan kita. Hak kita yang kerdil, yang konon-konon kata hebat kita pada hari ni. Jumpa umat dulu tu macam mana perasaan kita tu? Dia hanya dipijak tanpa peduli. Sebut begitu. Ha, maka, seterusnya masuk ke dalam Yaumul Hisab. Hak Nabi kalau berjanji, Nabi akan janji tentang Yaumul Hisab. Siapa buat amal baik, maka terlepas dia daripada hisap. Yang kan Nabi kata, lepas hisap. Terlepas hisap. Nabi tak pernah janji, terlepas masyar tak ada. Nabi kata yaumul hisab. Karena itulah nama alam ataupun fasa yang paling ditakuti oleh seluruh manusia. Ha, seluruh hamba Allah Taala tadi ataupun seluruh kejadian makhluk Allah takut berlaku yaumul hisab. Tu sebab pada ini yauma izin yasdurun nas dada manusia tadi bergoncangan. Libang libu mereka tadi dengan penuh tanda tanya. Apa yang ditanya oleh mereka? Itu kita akan sambung pada siri yang akan datang. InsyaAllah. Tabarakallahu ta'ala anhu. Jadi, Ayat di Bunda Rahmati Allah Ta'ala Al-Zalzalah ini merupakan satu peringatan buat diri kita Mudah-mudahan dapat kita beramal dengan sebaiknya Agar diberikan pelindungan oleh Allah untuk menghadapi hari akhirat kelak Hadirin Rahmati Allah Subhanahu Wa Ta'ala Sebagaimana sedia maklum biasa pengakhiran daripada ucapan dan juga pengajaran Saya membuka ruang untuk hadirin hadirat sama-sama membantu kami dalam menginfakkan harta dalam melaksanakan Uh, pusat pendidikan kami di Kalumpang. Jadi ada yang berkelapangan dan kelebihan rezeki bolehlah sama-sama berkongsi dengan kami dengan tabung yang ada di belakang tadi insya-Allah dan jangan lupa juga tabung masjid insya untuk sama-sama mengimarahkan masjid. Wallahu muslimin muslimat rahim. Bismillahirrahmanirrahim rabbana anfa'na bima 'allamtana rabbi 'allimna alladhi yanfa'una rabbi faqihna wa faqih lana fi dinina ma'likudri unsa wa zakarallahu mufta'alaina futu arifin الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم النبي والصديق وشهداء والصالحين وأسوة أولئك رفيقا يا أرحم الراحمين صلى الله على سيدنا محمد نبي الكريم وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين تقبل الله منكم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته